Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke dalam live stream saya pada petang ini. Dengar tak? Ya. Tukar lagu. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke dalam live stream saya pada petang ini, iaitu live stream Izan 243 bersempena hari Sabtu. Kita cuti kan? Betul tak? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Roj. Welcome to the stream. Hello Muhammad Rosli. Hello. Ostinki. Hello. Islar. Kenapa nama susah sangat nak baca tu? Tak apalah. Okay dah. Hello. Welcome semua yang baru masuk. Selamat datang ke dalam live stream saya. Hello. Apa khabar? Khabar baik semuanya ya. Harap semoga semua Penguin Army saya sihat. Melaka lah. Hari ni kita nak main Roblox santai saja, tak nak stress, tak mau stress kita ni apa tu let je, okey, let je, okey, tak payah stress, okey. Bila start? Oh, baru je harusnya, ya, baru je, okay, baru je start ni. Nak main apa ni? Kita borak dulu lah ya. Hi Zan, hi Zidan, welcome to the stream. Saya sebenarnya hari ni memang nak jadi live stream ni. Betul, apa khabar semuanya ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Botak Man, welcome to live stream semua. Welcome ya. Yeah. Okey dah. Jom. Saya rasa kita dah boleh mula start kot game kita pada hari ni, okey. Yap. Okey. Biarlah gini dulu. Okey. Nama game hari ni maybe game apa untuk first game ni? Rasanya kita main yang santai dululah. Mestilah game yang ni kan, tak berapa nak stress sangat kan. Maybe game Wander. Speed draw. Bang, saya kena like dan subscribe ke? Ikut suka hatimu lah. Kalau mu nak rasa nak subscribe channel ni and rasa best channel ni, subscribe lah, okay. Kalau tak nak subscribe pun tak apa, it's okay. Kita hari ni kejar 7K sebenarnya. Ini kejar 7K. Dah nak masuk 7K ni. Tepuk tangan sikit ya. Nak masuk 7K ni. Tak main dengan Hora ke? Oh, saya memang tak main dengan Hora sekarang. Walaupun dah di-renew. Okay. Apa tajuk kita pada hari ni? Breakfast. So, breakfast ya. Yeah. Makanan apa lah, waktu pagi-pagi lah, waktu sahur kita lapar, nak makan kan. So kita letak lah, sekejap, pensel lah, lupa. Okay, bayangkan, okay, nasi, okay. Ni pula telur, telur bulat, gitu, ni macam, ini Zan nampak macam nasi lemak aje ni, So ada ikan bilis kat sini. Ikan bilis yang kecil ya. Sebab ikan bilis tu je potong. Dia potong kepala, ekor apa semua jadi kecil je ni. Okay. Assalamualaikum. Salam Fayyad. Welcome to live stream. Lukis apa tu? Oh, lukis nasi lemak breakfast ni. Oh, jap. Masa tak sempat yang timun. Timun. Orang-orang barat ni tak tahu nasi lemak ni. Okay. Jom kita tengok breakfast dia orang makan apa. Oi, awal-awal dah ni, lukisan Izan ni. Okay, itu nasi, telur,
makan bilis kecil tu. Ha, kecil-kecil semut tu dengan lagi timun. Oh, Izan je yang buat eh. Yeay, 20 mata. Yeah, mantap lah 20 mata untuk kita seorang saja ya. Yeah. Ha, kita nombor pertama, okey. Yeah, mantap lah semua. Hi Izan, hi Zidane, welcome to live stream. Hi Nur Maria, welcome to live stream. Top 1 ingat tak? Eh, Top 1 mana pula ni ya? Eh, Top 1 je yang panggilnya ya. Yeah, ha? Izan lah. Nah, hi Izan, hi Zidane. Izan puasa tak? Puasa, saya puasa berada. Hi Mila, welcome to live stream. Welcome semua yang mana baru masuk. Terima kasih yang mana bersubscribe channel ini. Okay. Hi Izan, hi Nur Elzara, welcome to live stream. Okay. Easter. Weh, ni susah ni. Easter eh, apa? Easter egg? Ke Easter apa ni? Oh, Easter. Easter benda pula ni. Ha. Dia mesti berkenaan Easter egg ni. Ha. Tapi kita tak tahu. Okey, sekejap. Ha, dia mesti ha. Ha, tapi kita tak tahu. Maybe Easter egg tu kita buat macam ni. Ha, sekejap. Ha, kita tahu, kita tahu. Ha, kita buat telur. Ramainya yang subscribe ni. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak kerana subscribe. Okay. Izan Palau. Oh. Hello. Hey Palau. Kenapa eh? Ah, diorang komen nama mu dekat ni live stream ni ah. Hey, semua aje. Hey, dah lah. Okay dah. Ha. Assalamualaikum Izan, salam ni salaham. Assalamualaikum, salam Siti Isha. Zidan puasa tak? Zidan mana pula ni? Selamat datang 700k sub. 700k sub lambat lagi. Okay, sekejap. Oh, kejap. Telur gini eh. Lepas tu kita buatlah je punya ni kan. Okay. Yeah. Mantap lah. Okay, lepas tu next. Apa lagi? Corak. Yeah. Ini nak ada corak. Okay. Ini kan. Dah macam dinosaur dah Izan tengok ni. Dah macam dinosaur dah ni. Ini bukannya ini bukan Easter egg ni. Ini dinosaur. ini rupa apa ni ya? Izan asal mana? Saya asal daripada Malaysia. Izan start pukul berapa? Baru je start ni. Easter egg ke? Tak tahulah. Nampak macam dinosaur. Okay, tak apa. Walaupun rupa macam dinosaur, mesti jangan ingat macam, oh ni Easter egg, oh macam tu. Ha, mesti jangan ingat macam tu eh. Jangan risau, don't worry. Okay. Hahaha. Cukup panas sikit kat bahagian sini. Kuning-kuning kan. Selalunya warna gitu lah kan. Warna gitu. Ha. Okay. Warna. Ha. Sorry lah kalau tak pandai warna eh. Saya baru naik darjah satu ni ah. Tak pandai warna eh. Tak pandai warna. Okay. Sekejap. Lagu bising sangat eh. Okay. Tak ada lagu, bosan pula. Rupa macam telur. Astaghfirullahaladzim. Okay. Warna. And then warna apa pula? Warna hijau. Hijau. Okay. Warna favourite Izan ni, warna hijau ni. Okay. Mesti kena letak ni. Izan, esok ada live ke? Oh ya, ada. Tak apa pula ni. Mira, welcome to Penguin Army. Welcome Mira, welcome to live stream. Welcome to Penguin Army. Ya, yeah, selamat datang ke Penguin Army. Eh, by the way, guys, come on sikit lagi. Come on. Thank you Mira kerana join membership. Terima kasih banyak-banyak, okay. Semoga diberikan rezeki. Terima kasih. Weh, sikit lagi weh. Come on. Sikit lagi 7k subscriber. Tak apa lagi, tak tekan button subscribe. Tekan button subscribe. Sikit lagi, come on. Tinggal 10 orang yang bertuah. Saya nak orangnya. Siapakah dia? 9. Sorry. 9 orang bertuah. Siapakah orangnya yang akan menjadi saya punya subscriber ke 7K? Siapa pula? Okay, nice. Dapat tambah 3 pun. Ui, mantap lah. Sikit lagi. Hai bang, hai boost and welcome to live stream ya. Yeah. Sikit lagi guys. 7K subscriber, come on. Sikit lagi. Oh ya Allah, banyak orang subscribe. Itu random, welcome, thank you kerana baru subscribe. Okay.
Terima kasih semua yang mana baru subscribe. Terima kasih sikit lagi guys. Come on. Mereka saya tolong viralkan. Okay. Boleh. Boleh merah. Come on merah. Okay. Tambah satu. Wedeh. Walaupun saya tak sempat lukis sampai habis, tapi saya dapat menang. Mantap lah ya. Okay dah. Sikit lagi guys. 7k subscriber. Bismillah. 5 lagi lah. 5 orang lagi. 5 orang lagi lah. Siapa tak pergi subscribe tu, pergi subscribe sekarang. Pergi subscribe guys. Come on, 5k lagi. Kita dah nak masuk 7k ni. Haa, celebrate 7k subscriber yang sikit lagi. Haa, jom. Celebrate dekat eh. Kita punya lukisan ni, haa, tengok. Haa, dadah. Izan Akif buat live ke? Akif mana pulak ni ya? Okay, 4 orang lagi. Okay, 3 orang lagi. 3 orang lagi. Banana. Banana. Okay. Banana awal-awal dia warna hitam lah kan. Okay. Kita buat gini. Okay. Alright. Ini banana ni. Okay. Satu je lah. Satu je lah kita buat. Takut nanti buat banyak-banyak orang, tak ada orang nak makan orang. Okay. Nice. Akif Iskandar lah. Akif Iskandar. Siapa Akif Iskandar? Main blocks fruit Izan. Akif live ke bang kalau dapai. Welcome semua yang mana baru masuk. Dua lagi. Satu lagi. 7k subscriber. Kau pun. Nice, mantap lah semua 7k subscriber. Terima kasih banyak-banyak lah ya. Ha, 7k subscriber, mantap lah. Yay. Alhamdulillah. Terima kasih ya yang mana subscribe channel ini ya. Terima kasih banyak-banyak ya. Terima kasih ya. Yeah, mantap lah semua. Terima kasih kerana subscribe ya. Terima kasih banyak-banyak lah. Semoga semua dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan yang baik dan berjaya di dunia akhirat, saya doakan ya. Kita baru je beberapa minit live stream ni. Baru 12 minit lagi ni. Kalau kita buat 12 minit hari tu eh, tak boleh dapat kot. Apa tu ni? 7k subscriber. Kalau dapat 700k bang, jadi Roblox Malaysia. Ya, yeah, betul. Tapi itulah. Tak tahulah rezeki macam mana kan. Siapa yang lagi unsubscribe ni? tak apalah. Okey dah. Terima kasih semua yang mana baru subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Tahniah. Terima kasih Sabinas. Tahniah Izan. Terima kasih Islar. Hai Budin, Fafa. Welcome to live stream. Okey dah. Okay. Jap. Tak sempat warna ni. Jap. Fokus game kejap. Ya. Okay. Warna. Biarlah. Tak sempat kita nak ni. Mana lagi warna hijau? Ni. Okay. La. Jom. Wanda. Okay dah. Bang puasa ke? Ya, saya puasa brother. Ya. Izan sekarang pukul berapa? Ceklah jam kat rumah kamu tu. Nak saya bagi tahu juga ya. Okay. Sekarang ni jam 5 pagi. Okay. Bang, sebut nama saya. Hai Safinas. Bang, ya kenapa tu? Bus Anu. Dah kenapa ada K-pop kat Izan punya live stream ni ya. Izan, say my name. Hai Arif Ayash. Welcome to live stream. Terima kasih yang mana baru subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Iris. Okay. Terima kasih. Okay. Right. Ni pula. Ini. 3 bintang. Okay. Dia kena dengan topik dia. Yang ni. Yang ni kena bagi lebih sikit rasanya. Bagi lebih sikit. Campur-campur dengan cili padi. Okay. Ini rasanya boleh.
Ini memang lawa. Siapa buat ni? Memang lawa ke? Lawa weh. Oh. Tengok tu. Dah subscribe juga saya Nur Maria. Oh. Eh, bro, sikit yang buat. Oh, memang kena lah dengan orangnya. Orangnya memang berbakat dengan art ni ya. Tak. Weh, mantaplah tu. Mantap, mantap. Mantaplah. Oh, 19 ni markah. Tahniah. Okay. Hai bang Izan, boleh tak saya nak main sekali? Boleh, tak ada masalah. Okay dah. Okay, siapa nak screenshot dengan Izan? Meh. Saya nak leave the game sekarang ni. Okay. Okay, dalam kiraan 3, 2, 1. Kecepek. Terbaik. Okay dah. Yo, power lah Iz. Power eh. Apa tu patutnya ni? Apa tu Roche lah yang power. Saya tak power dah bab-bab melukis ni. Melukis bab-bab power saya dalam kertas. Bukan dalam online, okay? Saya juga punya. Abang waiting sebab 700k. Lama lagi ya. Abang tak pergi bazar ke? Saya tak berminat sangat dengan bazar Ramadan. Tak minat sangat. So. Nak merajuk lah, saya kena palau. Palau? Kenapa mau palau je palau? Palau! Aduh, masalah yang palaunya. Sorry lah. Yang mana kena palau tu, sorry. Palau ni selalu, palau korang. Maafkan saya lah. Kalau bang live waktu saya sekolah, saya tak sempat tengok live bang. Sorry. Ni waktu ni tak sekolah ni. Sempat tengok live saya kan? Bang, buat live ni sebab nak dapat 700k ke? Bukan. Lambat lagi nak dapat benda tu. Lambat lagi. Palau itu indah. Tak semestinya indah, brother. Indah-indah juga tapi tak semestinya indah, brother. Saya lagi main. Welcome to live stream. Escape from the ghost. Ni, nak main game ni ke? Pokong ni ke? Saya okey je. Kalau korang nak saya main, boleh saya record sekali kan? Nak. Bang dah dapat 7k je. Betul tu. Terima kasih yang mana baru subscribe. Okay. Terima kasih. Izan tak join horror ke? Kenapa saya nak join horror waktu saya live stream ni? Biarlah saya nak main dengan fans-fans saya. Bang, saya pengen add kamu. Nak add. Add je lah. Okay. Main game scary. Nak main game ni ke? Boleh je lah. Okay. Tapi jangan takut pula eh. Sebab game ni game pokong. Game check poch. Jangan takut pula eh. Benda pun pagi. Berapa nak takut kan? Kita tak tahu. Okay, setting. Difficulty. Apa barang easy lah. Okay. Tukar. Kena kejut dengan ni. Check poch. Saya tengok Malimah tak takut. Bagus lah. Pocong aku telah nak hantu minyak wangi toyol hantu Cina. Apa itu barisan-barisan ni ke? Top hantu dekat Malaysia ke? Nama game apa? Nama game Escape from the Scary Ghost. Ya kot. Ada siapa tahu nama game tak? Boleh beritahu dekat komen. F for shop. Banyak lah. Banyak. Dia punya peralatan. Okay. Tapi it's okay. Checkpoint. Ya, betul. Kita kena lari daripada checkpoint. Okay. Alright, nice. Batu-batu ni takkan menjadi penghalang kita untuk mara ke depan. Aku dah agak dah. Aduh, hai. Dah agak dah mati. Sorry. Noob OB ya. Okay, nice. Alright, nice. Okay, ayuh, abang. Tunjukkan jalan. Ini tour guide kita hari ni, ya. Yang ni tour guide kita hari ni. Okay. Mari masuk. Yang malu-malu. Oi. Pak. Terbaring lagi di taman. Aduh. Flashlight. Dia dah bagi flashlight kat kita. Okay. Tak apa. Okay. Saya main dulu, ya. Main dulu. Boleh. Tak ada hal. Checkpoint dah. Okay, nice. Okay. Gerak. Setakat ni game ni
easy bagi Izan, okay. Hai, hai, Haribau, welcome. Oh, hello. Dia berada kat game yang banyak betul. BF. Nanti Izan kena kejar. Oh, yes. Jangan spoiler pun. Spoiler. Tak, macam mana nak hidupkan ni? Kan nak hidupkan? Hai. Hai. Eh, tu boleh. Macam tak boleh. Telek battle game ni. Telek battle. Nama game apa? Ada yang tahu nama game tak? Boleh beritahu kat komen. Saya dah lupa nama game apa. Ni ke? Oh ni kena interact ni lah. Aduh, ayah apalah kot. Okay lah. Escape from team room. Run for your life. Okay. Oh, dia dah start keluar dah ni. Dah start keluar dah ni. Mana dia? Oh tu dia. Cak. Dia tepi-tepi. Cak. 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 Gurau je. Lari, lari, lari. Mana jalan weh? Sesat. Okay, nice. Alhamdulillah. Tak saja tadi. Okay dah. Aku takut. Yang takut. Izan ada. Ni tulang siapa ni? Oh, tulang ni lah. Encik Poch. Kenapa bentuk je pelik? Bang, hati-hati. Okay, bang. Keluar terus ke tambah teman aku. Dah add kamu, please. Saya tahu. Oi. Memang. Jalan. Jangan berhenti kat situ. Jalan lah. Okay, jalan. Okay. Hari ni kita buat vlogging okay. Penampakan ada laser di depan. Okay, nice. Mantap. Okay. Buka dulu. Find skeleton and get the key. Dia suruh find ni. Tak ada benda berlaku ni. Apa ni? Okay. Weibo. Astagfirullahaladzim. Okay. Block C. Major house. Block C. Major house. Okay. Find the skeleton. And get key. Okay. Ni dia. Escape now. Wow. Lari. Lari, dalang. Astagfirullahaladzim. Dia kejar lagi ke? Mana dia? Weh, kenapa banyak sangat weh? Weh, satu cukup lah. Banyak sangat ke? Pening. Takut. Oh, dia sangkut kat situ. Tapi tu lah, mana? Escape lah. Jais nak pergi toilet. Okay, boleh. Tak jalan ni kot. Bagi dia ke sini sikit. Okay. Tu ke? Bukan kan? Bukan weh. Habis mana jalan dia weh? Aku tak tahu. Jalan dia dekat mana ni? Aku tak tahu weh. Jalan dia dekat mana? Gelap. Ikut jalan ni je lah. Weh, jangan. Astagfirullahaladzim. Jangan. Oh, tu. Nampak. Okay. Okay. Go. Buka lah. Dah ditunggu lah member. Alhamdulillah. Okay, dah go. Okay. Escape from the Mr. Pochi. Village. Nice. Alhamdulillah. Okay. Let's go. Wee. Wah, mati lah. Aduh. Asal sliding to heaven ni.
Okay. Oh, nice. Alhamdulillah. Terbaring lagi di taman. Kuat? Apa yang kuat? Suara eh? Suara saya kuat sangat ke? Suara saya kuat sangat ke? Ke dekat sangat dengan mic? Sorry ya. Okay. Hai. Hai Aika. Welcome to live stream Aika. Welcome. Aduh, susah ya. Sorry Is, tadi aku tengah dapatkan Kitsune Pro kat Blast Pro. Sorry lambat masuk live, tak apa, it's okay Pinat. Tak apa, it's okay. Wah, ada ni eh. Hup. Oi, nice baik. Hup. Okay, hup. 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 Alright, nice. Mantap lah. Checkpoint dulu. Okay. Naik. And then, lompat. Lompat belah ini, lompat belah sini. Okay, go. Ayo. Kita gerak sama kawan kita ke belakang ni. Okay. So, don't worry. Kita boleh gerak sama-sama ya. Ha? Kita boleh gerak sama-sama. Okay. Bang, terima add aku please. Aku mau join. Terima add awak. Saya dah lama terima add awak. Eh, by the way, add apa tu? Ha? Add apa tu? Ah, ha? Nak topping benda tu? Awak. Nak topping cheese ke? Nak topping apa tu? Sirap bandung ke apa? Hah? By the way, aku is. Aku masuk kejap je. Lepas tu keluar balik. Aku busy. Okay. It's okay. Tak pika. Okay. Bagus betul lah. Bang, phone KM. Phone KM? Apa? Phone mu ada jarak kilometer ke weh? Ke ni? Ada sensor kilometer ke? Ada kalau hilang ke apa ke? Senang nak cari ke apa ke? Ha? Susahnya hobi. Itulah tu. Susah hobi. Aduh weh, tak sempat ya. Add artinya terima pertemanan. Oh, terima pertemanan. Oh. Add-nya terima pertemanan. Okay. Weh, kenapa susah sangat OB ni weh? Sabuk. Sekejap. Fokus. Okay. Okay. Gerak. Santai. Okay, jangan nak tergopoh-gapah. Sangat. Sangat rompat. Roman. Kenapa muka kat sini Roman? Roman. Dah, checkpoint. Alhamdulillah. Find doll to get key. Haha. Mesti kena kejar ni. Aku tak tahu dah. Nah, V4 cyborg ni jap kat Blast Fruit. Nak nangis my hobby ni malih. Malih. Tengok. Aku dah kata dah. Benda ni jangan macam-macam weh. Terbaring lagi di taman. Okay. Tak apa, it's okay. Okay. Weh. Dapat kikat. Kenapa saya boleh mati? Ada benda kejayaan ke tadi? Ada benda kejayaan ke? Okay. Eng. Mana? Hey, wow, ada lembaga besar dekat depan. Wow. Ni game apa is? Tak tahu lah. Dah lupa nama dia. Ya Allah, ada lembaga besar depan tu. Macam mana nak keluar tu?
Eh. Oh, macam tu eh. Dia jump scare dia. Oh, okey okey okey. Tapi tadi tak ada apa pun jump scare dia. Find get keycard. Doll. To get keycard. Okay. Lepas tu kena ni lah. Kena pergi sini. Eh, bila apa pula ni? Wuih, ada again. Penat lagi ni weh. Kena kejut je dengan tik. Aduh. Sekejap. Sekejap. Okay, takpe, it's okay. Go je lah. Okay. Bismillah. Kita kena pergi atas je, ajak. Sabar, kita explore dulu dia punya ni. Boleh explore kan? Dari tangga sini. Bang, terima pertemanan nanti ya ajar soalnya aku lagi sakit sama batuk. Parahnya, bye bang. Okay, bye. Oh, awak lagi batuk ya. Semoga anda cepat sihat ya. Oh, ni ke? Lift ni, oi. Haa, akulah kan. Ha. Okay lah. Mana-mana ada lah benda ni. Mana-mana ada. Tak boleh gitu jugalah weh. Aduh kan. Okay, takpe, it's okay. Korang berani ke main game ni? Korang berani ke? Okay. Escape cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu keluar sini. Kek! Oh tak ada. Wey! Okay, nice. Track tu. Bang, buka pukul berapa? Eh, ikutlah rumah, jam rumah awak. Oi, no. Aduh, wai. Dia jatuh pula. Aduh. Bang, tengah puasa ke? Ya, tengah puasa, brother. Weh, asal laju tiba-tiba ni. Aduh, wai. Okay. Dia kena tengah naik tu. Okay, naik. Eh, naik lah. Aduh, woi. Salah betul lah kipas ni. Yap. Ay, masalah lah. Mati je lah. Okay. Try lagi. And then, go je. Aduh. Kalau tak go, nanti mati nanti. Nanti susah nanti. Bah kenapa? Kena kejar dengan tu je. Mula-mula puasa ni ada hantu. Okay, nice. Alhamdulillah. Good point. Oh, tak payah lompat pun sebenarnya. Oh, cukup lah dengan benda ni. Yang guide kita. Okay, nice. Okay. Cepat jalan weh, cepat. Aduh, hai. Okay. Lompat sini, lompat. Alhamdulillah. Oh, benda tu. Oh, kapok. Okay. Oh, ni lah bagian sini. Okay, nice, Alhamdulillah. Okay. Please use garlic launcher to kill. Wait. Apa maksud dia? Oh. Tu ke? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Oi. Kenapa tak nak mati ni? Ya. Okay, nice. Lagi. Tembak lagi. Come on. Okay, nice. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sulit ke main ni bang? Tak berapa sulit sangat lah. Dia bergantung pada orang jugalah. Okay. Wuih! Hei! Tolong weh! Bila masa mu buat order Grab ni ya? Open Foodpanda ni. Foodpanda. Grab. Aduh weh. Berat nanang lah. Dia pun nak duit juga nak. Okay. Baik hantar sampai depan rumah. Kalau hantar dekat tempat lain kan. Memang kena dia. Okay. Okay dah. Tempat apa pula ni? Okay. Alright. Meet the owner. Inilah owner game dia. Dah habis dah weh. Yeay. Habis dah. Mantap lah. Terbaring lagi di taman. Ni lawannya game dia. Karakter lawannya game dia. Dia buat game yang super wow. Bagi saya. Bagi saya game ni agak seram. Okay. Agak seram. Tapi tak seram manalah. Bagi pendapat saya. Game-game hantu yang lain semuanya. Tak ada kata game ni tak seram. Seram je. Cuma dia tak seram game hantu yang lain lah. Tapi game ni padu. Game ni padu. Saya recommended untuk semua orang main game ni, okay? Dengan kawan-kawan je. Jangan main sorang-sorang. Kalau penakut, okay? So, jom. Let's go. Kita tukar game dia, okay? Baik, pokong tu tolong bawa. tak ye juga, eh? Okay dah. Jom lah. Baik, tempat saya hujan lah. Sekejap, saya be right back sekejap. Tempat saya hujan. Nak tutup tingkat . Okay. Next game, korang nak main game apa? Yang pastinya bukan Blood Sprout lah. Banyak-banyak game korang kenapa nak main game Bloodsport juga. Game lain. Boleh tak? Lagi beberapa minit. Itu. Lagi dalam 2 jam gitu. 2 jam lagi nak ni. Nak berbuka dah. Brookhaven. Brookhaven kita nak buat apa weh? Takkan nak buat drama. Saya tak. Hari ni kita live stream santai je kan. Tak live stream drama jadi tak apalah kot. Is the next game in celebrator je. Kita main game ni dulu lah, santai dulu lah. Okay, sebelum kita main game-game korang tu kejap . Kita main game ni dulu lah, okay, sebelum kita main game korang tu. Boleh? Boleh tak? Sorok-sorok. Buat sorok-sorok. Maybe boleh. Insya Allah, okay. Boleh kot. Tapi nantilah. Kita tak fikir je. Sekejap ya guys. Ada orang collision lah pulak. Sekejap ya. Sekejap guys. Be right back. Sementara tu korang layanlah lagu ni ya. Sekejap ya. Layanlah lagu ni untuk mengisi masa lapang. Sekejap ya, mana dah lagu ni. Okay, dah. Dengar baik-baik ya. Hayati betul-betul, okey.
Saya kembali. Ya, tadi nak tutup tingkap je. Bang ni seram. Seram? Kenapa seram? Assalamualaikum. Salam Bruce Lee ni. Welcome to live stream semua yang mana baru masuk. Sorry kalau saya terpalau chat tadi. Tadi dengar gimmick. Nak screenshot balik sini. Meh. Dekat lobby. Suruh mother tu pergi bunuh awak. Suruh mother tu pergi bunuh awak. Lepas tu ni. Bye bang, keluar esok ada live kan? Tak tahu. Saya tak tahu lagi esok ada live ke tak. Tapi insyaAllah saya akan cuba sedaya upaya untuk live ya. Lah lag. Apa? Live stream saya lag ke? Saya rasa okey je live stream saya. Okay. Tak sangat ke lagu? Ejah dulu. Tak apa nanti ada kata yang bising sangat lah Izan. Dah okey lah. Dah okey eh. Okey mantap. Okey. Baik memang screenshot. Kalau nak screenshot tu screenshot ya. Nak screenshot lah. Kecepat. Kita dance. Kita boleh menari kan. Dance. Kita dah buat emote Kufu Panda tu. Kufu Panda apa tu? Yang ni. Korang dah dapat ke belum emote tu? Rasanya event tu dah habis kot. Rasanya event tu dah habis dah. Dah lama dah kan. Dah lama dah. Tak apa. Janji Kilizan. Hack. Apa tu hack? Siapa hack? I hack. Oh, dia ngaku je diri dia hack. Okey, tak apa, nanti kita tengok eh macam mana. Add saya boleh. Oi, add out. Add jelas saya. Tapi it's okay. Okay. Meh. Dia nak tengok map apa seterusnya. Mill base. Apa lagi? Oh, dia tak tunjuk dah gambar. Tak apalah, factory lah. Dia tak tunjuk gambar eh. Lagi berapa minit nak habis live. Kenapa tu? Saya end live stream ikut sekali saya kot. Sebab saya end live stream late, random. Okay, kadang-kadang pukul 7, kadang-kadang pukul 6.30. Okay. Dia random. Jom buka kontena ni. Buka kontena. Masuk dalam ni. Lepas tu dia tutup. Lepas tu kita gerak eh. Kita gerak daripada tempat ni eh. Tak tahu gimana. Okay. Eh. Apa tu? Nampak macam ada pisau tadi. Apa punya tu? Abang, saya add abang accept lah. Saya dah lama dah accept pertemanan kita. Saya dah lama accept. Bang single dari bila? Dari sejak saya lahir lagi. Okay. Bang, cuba teka. Aku orang mana? Kamu pasti orang Malaysia. Betul tak? Dah agak dah. Betul tak? Tengok. Ha, Sheriff nak pilih mana ni? Cepat. Ayuk. Ya, mana benda ni? Tak keluar-keluar ni. Mana sebaik benda tak keluar. Kalau keluar tiba-tiba jengap Izan lah. Dah lah saya ni senang diburu. Saya ni haiwan yang hampir pupus. Semua tahu tak? Salah. Apa? Mama salah. salah apa tu? Salah. Apa yang betul? Apa yang betul? Aku orang Indonesia lah. Oh, ya orang Indonesia. Hello, welcome. Bang, Max ke? Max? Saya Izuan. Izuan nak access. Boleh. Eh!
Terbaring lagi di taman. Terbaring lagi di taman. Mana baru masuk, jangan lupa tekan bolanya. Yang mana baru, yang suka dengan live stream ni, jangan lupa tinggalkan like dan subscribe, okey. Terus yang part wine kita ni. Memang gitu. Memang gitu. Memanglah Roach ni. Dia memang busuk. Camper dah sana tengok. Ada orang je tak puas hati dengan Roach. Roach interview lah dengan dia. Interview ni. Podcast lah dengan dia. Kata saya tak bersalah macam tu. Okay. Kata saya tak bersalah 5 kali. Kenapa tak buat live TikTok? Kati saya lah kan. Gerak-gerak. Betul lah. Betul lah tu. Kadang-kadang ni kita kena rehat juga dengan TikTok tu. TikTok tu dah lama dah dengan kita. TikTok tu dah lama dengan kita. Anissa channel, thank you. Kerana baru subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Ya. Terima kasih. Banyak-banyak. Okay. Okay. Last game. Last round. Hi guys. Hi Nas. Welcome to live stream. Okay. Last round. Sebelum kita keluar daripada map yang ni. Wow, tu murdernya. Lari. Banyaknya yang dah mati. Lari. Banyaknya yang dah mati ni. Tak kurang lagi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mati dah mereka ni. Lari. Oh, saya lah sheriff. Pow. Nah. Ini saya boleh dapat pistol lah. Saya tadi sikit. Saya ni. Nah, saya sheriff. Ya ke saya sheriff? Asal Izan tak nampak pun tu. Izan jadi sheriff. Ini semua ni tak adil. Okay. Tak apa. It's okay. It's okay. I think kami jangan salah Hakim ni soal controller stream. Okay dah. Next game korang nak main game apa pula? Dah habis dah dengan game kita tadi. Game Murder Mystery. So next game korang nak main game apa pula? Main game apa? Blackball. Yes, nak play ball. Kita ikutlah yang mana ni. Together. Game apa yang together, Mira? Game apa yang together? Sekejap. Bang, minum petrol pump ke? Minum petrol pump? Weh, saya disyaki minum petrol pump. Apa tu? Akimis. Oh, Akimis tu yang minum. Tu dia saya pula. Ayo. Korang fikir korang boleh menang lah. Eh. Ayo. Meh. Meh. Sini. Dah SS pun. Alah. Kenapa tu Mio? Kenapa muala gitu? Mantap lah. Nice. Yeah. Mantap lah. Win pertama buat kita. Tak buat live kat TikTok ke? Pergi check lah TikTok saya. Kalau saya buat live kat TikTok, maksudnya saya buat live kat TikTok. Kalau saya tak buat kat live kat TikTok, saya tak buat live kat TikTok. Senang je gitu eh. Nak check, okay. Check gitu je, senang eh. Hebat siap. Hebat eh. Oh, terima kasih. Tak ada lah, saya orang biasa je. Banyak buat salah. Okay, kat sini Meh. Bawa, bagi bola kepada Izan. Dan itulah dia. Mantap di situ. Siapa mantap saya tak tahu nama dia. Okay. No! Assalamualaikum, salam Errol. Hai Iman Hazard. Hai Wave Gaming. Welcome to the stream semua. Welcome semua. What up? Welcome to my live stream semua. Khabar semua, sihat?
Abang main game apa? Saya main game yang bernama Blackball. Okay. Ni ada The Hunt event ni. Siapa yang nak pergi, pergilah. Settlekan The Hunt event ni. Okay. Assalamualaikum. Salam. Invasion. Dia dalam ni. Dalam game. Dia bagi salam kat kita. Kita jawab lah. Salam balik eh. Gitu. Okay. Ayo. Ha, jangan bagi pula bola kat Izan ni. Izan tengah baca chat ni. Jangan bagi bola kat Izan. Tolonglah. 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 Okay, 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 okay. Alright, nice. Ha, pass balik bola. Ha, pass balik. Okay. Okay. Okay, bola tu start. Start pula. Okay. Boleh baca chat. Panggil saya Iman je. Okay. Iman. Ha. Dia ada slow lah. Tengok tu. Slow je dah lah laju. Flora and Fauna. Thank you Amanda baru subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Bye bang. Oh bye Stinky. Bye bang. Awak nak keluar. Okay. Awak nak keluar? Hah? Awak ke saya yang nak keluar ni? Ya? Pelik. Tak faham. Tak faham. Tapi it's okay. Dia maybe disebabkan ni. Susah buat karangan. Tak apa. It's okay. Bang dah 7k subscriber. Ya benar. Ha, thank you yang mana menjadi 7k subscriber saya ya. Ha, okay nice. Ambil mo. Okay. Lagi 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 lagi. Oh. Dia ada yang terlepas ni. Ambil. Okay. Oh. Mati dah member. Okay. Come on. Tu tu tu. Budak tu. Target budak tu. Target. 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 Target budak tu. Target budak tu. Ha, target budak tu. Ha, target. Ya mantap lah. Ah, mantap mantap mantap. Okey okey. Go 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 go. Oh. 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 Oh, dia main gitu. Mana boleh. Eh, mati. Muslim tak? Eh, Muslim mana dia? Of course. Hi, hi, hello, hello, boleh stream. Hello. Eh, budak. Saya lambat ke ni? Tak lambat. Dalam dalam sejam gitu lah buat baru masuk. Eh, hey, what up semua yang baru masuk. Welcome. Selamat datang ke dalam live stream saya pada hari ini. Sekejap semua. Sihat Melaka. Terfokus live is sampai dah mati. Oh, terfokus live is eh. Sampai mati ya. Eh. Oh, boleh saya. Okay, sebaik saya pass. Kat orang. Okay. Main dead ball, please. Dead ball. Lepas black ball, dead ball pula. Oh. InsyaAllah boleh. Thank you untuk jawab. Oh, sama-sama. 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 Mengejar mimpi sama-sama. Okey. Oh, mati dah member. Okey. Kita kena berhati-hati ni. Bang, bye bang nak keluar. Eh, ya Allah terkejut aku. Hai. Kita nak baca komen matilah pula. Apalah tak ada rezeki. Main yang The Hunt punya. The Hunt saya dah lepas dah. Okay? Dah lepas lah. Ha, lambat sangat mention ni. Ha, nanti. Ha. Nyanyi pula eh. Ha, dead ball the best. Dead ball. Nak main dead ball? Ha, funny nak main dead ball. InsyaAllah boleh ya. Lepas ni wait straight deck. Oh wait straight deck. Nak mana ni? Wait straight deck. Dead ke black ball? Okay sekejap. Kita buat pool. Kita buat kolam. Ya. Yeah. Ha. Antara jorang dua ni, manakah yang korang nak saya main? Angkat tangan kejap. Saya buat kolam kejap ya. Yeah. Yang pasar. Pasar mana pula? Eh, by the way, korang dah tengok balik video baru Izan? Ha, lepas ni boleh pergi tengoklah ya. Yeah. Kejap. Kita buka dia dulu. Buka live stream dulu. Ha, Obi baik bang please. Baik bang. Dulu. Kejap. Okey. Ha. Kita buat pool lah ya. Okay. Sama ada nak dead ball atau dead ball. Apa lagi tadi? Tadi ada sesiapa komen lagi ke? Wait street dead. Okay. Wait street dead. Sorry kalau apa tu nama game je macam lain sikit ya. Okay. Together, game together tu game apa sebenarnya? Together.
Together jap. Saya check dia kejap nama game dia. Together. Ada yang nama game Together. Saya tak tahu pula game tu wujud. Game Together. Dead Ball. Okay, saya dah letak dah dalam list. Together. Tapi it's okay. Sekarang let eh. Together. Okay, Together. Nak Together sangat kan. Together. Okay dah. Ni je. Alright. So, voting bermula. Sekarang. Eh, jap. Kita tambah pula satu. Takpelah. Blocks fruit. Aduh, banyak blok. Apa saja blocks fruit? Apa saja blocks fruit? Janganlah. Okay dah. Takpelah. Kita ambil lah. Okay dah. Pilih. Cara saya nak main game ni, okay? Saya nak main game ni. Korang pilih. Mana satu yang korang rasa nak saya main? Sama ada Dead Ball with Street Dead ataupun Together. Ataupun Block Street. Hey, thank you Abang Cik kerana baru subscribe. Terima kasih. Aku orang Indon. Bang, kalau abang. Kalau saya Malaysia Madani. Kita satu bangsa, kita satu negara. Wow, ramainya Dead Ball. Ramai kan? Ramai Dead Ball. Ramai yang minat Dead Ball ke ni? Ni fans-fans Dead Ball lah ni. Bang, mana Obi Bike? Obi Bike? Aduh, ya Allah. Aku terlupa nak letak. Next game kita letak Obi Bike ya. Next game. Ya. Sekarang ni Dead Ball tengah mendahului. Sekarang ni Dead Ball betul-betul dengan mendahului. Kita tengok dulu. Sebenarnya perkembangan. Adakah Dead Ball boleh memenangi? Astagfirullahaladzim. Aku tengah baca komen. I game. Akif Gamer. Ibukan. I game. Okay, ramai ke yang subscribe? Terima kasih mana baru subscribe. Terima kasih. Sekarang dah vote ke belum? Baru 20 orang vote ni. Okay, vote sekarang. Dead Ball ke nak game? Hello is hello Beacons. Ni. Last round lepas ni baru pasal kita ni gerak. Blocks Fruit ada 40 billion player main. Ada hora ke Yuzan? Ada hora? Tak ada. We're straight dead lah. Kita ikut majority. Kalau majority nak kita main game tu, kita main game tu. Kalau majority tak nak kita main game tu, kita tak nak main game tu, okay? Hai bang, hai Ozil. Bang, kita live stream. Ya Allah. Aku baca komen tengok-tengok dah kena mati. Aduh, wai. Roach, terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa like. Betul je punya tu. Super chat tu. Terima kasih banyak-banyak Roach. Semoga dimurahkan rezeki. Dia bagi kita punya ni. RM3 ya. Terima kasih banyak-banyak. Terbaring lagi di taman. Yeah. Okay dah. Tukar game. Nak tukar game ke? Kita nak tengok siapa habis dulu. Ada Iman ke bang? Iman mana ni? Bang fokus dulu. Tak dapat fokus lah. Tak dapat fokus. Tengah baca chat tadi ha. Okay, setakat ni Black Ball, Dead Ball tengah mendahului. Kita tengok macam mana perkembangan nanti, okay. Kita tengok dulu ya. Terima kasih Roj. Hantar RM3 ya. Semoga dimurahkan rezeki. Boleh say thank you kepada Roj boleh tak? Say thank you. Main Backwards atau Blocks Fruit? Kita pilih dekat poll tu je. Kita tak pilih kat mana-mana. Kita pilih kat poll tu je. Kalau poll tu nak main game tu, kita main game tu. Tak ada game lain yang saya akan pilih. Maksudnya tak payah kot. Okay. Kita fokus kat game Dead Ball je lah nanti. Dead Ball. Okay. Ayuh. Dead Ball King. Okay. Keputusannya ialah Dead Ball pemenangnya. Tanya kepada Dead Ball. Okay. Dead Ball, saya akan tengok server kejap. Bang, boleh ke menang? Boleh. Kenapa pula tak boleh tu? Ha? Boleh. Of course. Of course. Small world. How to play? Tak apalah. Kita dah tahu dah macam mana nak main game dia. Dah. Ayo masuk. Ayo. Kita tingkatkan kita punya Devil Fruit ni. Abang, main game hantu kampung boleh? Hantu kampung? Sebenarnya genre hari ni santai je. Kalau santai je, tak ada kena-mena dengan game seram tu. Tak boleh lah. Tak boleh. Terima kasih yang mana baru subscribe. Terima kasih banyak-banyak.
Bang, siapa kawan abang? Kawan saya bernama ya Allah. Nah, kawan saya bernama Horangi 99 ya. Ha, jangan mention dia pula dalam live stream ni. Ha. Dia tengah sibuk tu. Ha. Ha. Ha, ambil mu. Okey. Okey. Ha. Okey. Terbang lu. Peka. Peka. Best game bang. Hey, no. Hai, aku tengah baca chat wey. Aduh, wey. No. Bagus betul lah. Assalamualaikum, saya peminat abang Penguin. Hi Kyrie, AB, welcome to the stream. My way street that. Aduh, boleh lah mati eh. Sorry kalau ada suara guruh sikit. Ada hujan. Bang sudah subscribe. Terima kasih Azlan. Semoga dia orang rezeki. Pedang-pedang diorang ni power-power lah. Mana diorang dapat ni? Saya pedang saya noob je. Diorang mesti dapat dari event ni. Sekejap, kita tengok dulu. Kita power ni. Kita ambil. Tengok Titan Reaper. Kita spin dulu. Apa tu orang kata ni? Judi-judi. Tak ada lah. Ni. Dapat common. Aduh, woy. Apa dapat common ni? Kita ni. Got League Zen Sword. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Harap-harap pilihan yang betul lah. Okay. Aduh, rasa macam dapat yang sama je. Okay, let's go, let's go. Aduh, semua biasa-biasa je. Takpelah. Dapat eh. Dapat. Alhamdulillah. Okay. Last. Aduh, semua common. Common. Haikal Al-Faiz, thank you. Kerana baru subscribe, terima kasih banyak-banyak. Okay. Alright. Aduh, wai. Lama lagi ke diorang main ni? Aduh, wai. Baru nak beraksi ni. Beraksi tiba-tiba terbaca komen pula. Lepas ni boleh tak saya ni? Fokus game kejap eh. Fokus gameplay boleh tak? Hai Adam Amirul Al-Hadi, welcome to live stream. Abang nak join main? Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Boleh join. Okay. Blood Fruit please, saya dah sub Blood Fruit. Blood Fruit, Izan takut nanti ramai yang baru dekat Persi. Saya takut. Kita tengok dulu macam mana. Sebab takut banyak yang Persi. Boleh bang, saya suka orang fokus. Okay, orang fokus kan. Boleh. Okay. Fokus kejap ya. Okay. Tak suka lah main tak fokus game ni, bang. Tak suka, insyaAllah. Tak janji. Okay, saya fokus kejap ya. Okay. Get ready. Bola menghampiri and pump. Okay, nice. Alright. Wih, bola tu kan. Bola tu. Okay, nice. Kita boleh ni lompat ni. Double jam. Nice. Mantap. Kesian member tu, woi. Okay. Alright. Okay. Oh. Okay. Aduh, Mira. Kenapa Mira mati dulu, Mira? Kesian Mira mati dulu Asyik orang target dia je, sekejap. Sekejap, aduh. Salah skill. No. Aduh, salah skill pula. Okay. Diorang ni dah ada ability power ni. Kita tak boleh nak pandang rendah kat diorang dah. Okay, nice. Wow, lajunya. Masya Allah. Lajunya, ya Allah. Lajunya. Okay. Woi, bola tu start kat situ. Okay. Oi. Duduk belakang tu. Boleh menang, amin. Kacau. Aduh. Mana bola?
Okay, nice. Oi, bahaya, bahaya, bahaya. Okay, okay, okay. Macam mana? Oi, nyuruk. Okay, nice. Eh, dapat kill, Pat. Bang, boleh join, bang. Boleh. Tak ada masalah. Okay. Gama-gamanya. Ah, ada orang guna haki pula. Ah. Orang guna haki, kita guna ni. Skill tu. Eh, bahaya ni bila nak datang dekat yang rasa takut pula. Okay. Oh, Kimits. Hilang lah satu nyawa. Satu nyawa? Macam mana nak live bang Penguin? Macam mana nak live? Kita tengok YouTube lah. Macam saya boleh bagi tutorial sekarang pula. Nanti mati. Okay, nice. Alhamdulillah. Okay, nice. Woo. Baik. Alright. Hup. Oh. Oh, tengok. Jarang ada kuasa flash macam tu. Ayah mana ada kuasa flash macam tu. Terbang dulu. Nyong. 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 Okay. Ada orang guna haki. Okay. Hup. Hup. Haa. Eh, dia kena ke? Tanya Iz dapat 7k. Terima kasih Riana Kamal. Okay. Takut ni nak keluar ni. Biarlah kita duduk sini pun. Haa, janji selamat kan? Janji selamat. Okay. Ha, biarlah yang dua tu main dua ikut lah. Kita duduk sini ya. Tenang bahagia bersama. Okay. Wow. Ha, dia dah keluar skill tu. Ha. Hei. Oi. Kesian member. Member mati lah. Saya kat kampung jadi tak boleh main. Sorry, tak apa Khairil. It's okay. Enjoy the live stream semua. Yang mana stay dalam live stream ni, enjoy live stream ya. Okay. It's okay, tak boleh join pun sekali pun. Janji korang tengok live stream ni pun datang dia support saya. Korang kat saya ya. Terima kasih banyak-banyak. Okay. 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 Hup. Wap. Oh. Wow, bahaya. Okay. No, aduh. Okay. Aduh. Hey, okay, nice. Alhamdulillah. Syukurillah, alhamdulillah. Hey, ya Allah, Akbar. Okay. Tinggal satu nyawa lagi weh. Tinggal satu nyawa lagi. Aduh weh. Okay, nice. Okay. Come on. You guys can do it. Let's go. Gama-gama no. Pop. Oh, tak kena. Aduh weh. Main game dead ball ke? Ya, betul. Main game dead ball. Okay, nice. Eh, dia sangkut. Bang Pusan ke? Aha. Itulah. Sebelum awak nak send message tu, make sure baca chat tu betul-betul. Bang puasa? Macam tu. Pusan dah. Pusan tu natang benda. Bang, saya like bang. Like. Tapi it's okay. Saya pernah leave dah. Okay dah. Let's game. Bang, boleh check orang profile. Check profile orang. Saya dah tak buat dah. Profile checking tu. Profile benda tu. Dah tak buat dah. Dah tak buat. Sebab takut nanti dia jadi serabut sikit.
takut nanti dia jadi serabut lah. Okay. Sebabnya nak check-check korang punya profil ni, checknya pun berlambak. Ha, macam mana nak ni? Blogspot. Alang-alang lah kan. Alang-alang. Takpelah blogspot pun blogspot lah. Takpelah, it's okay eh. Kalau tak ada orang nak faham bahasa kita, tak apalah. Blogspot pun blogspot lah. Okay. Ha. Kita dah kata tak boleh nak blogspot. Ha. Ha, tapi tak apalah. Ha. Eat the world bang. Eat the world. Saya dah main game ni dulu. Tak apalah. Okay. Raven. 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 Nak buat apa eh. Saya cadang ada ni lah. Saya ada drama. Macam cadang. Macam nak buat drama. Oh, tengok tu. Jangan tengah bermain berkejaran. Bermain berkejaran seperti orang comel. Memang sini orang comel. Saya ganggu awak berdua. Ha ha ha. Meh ha, ha. Ha, terganggu kan, terganggu kan. Ha. Oh, terganggu kan. Ha. Huh. Oh. Huh. Okay. Oh, ada orang ni. Ada orang tadi dia pergi masuk. Ada orang tadi dia pergi masuk. Wow, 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 wow. Wow, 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 tolong, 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 tolong. Okay, ambil mu. Okay, nice. Hey. No. Okay, nice. Alhamdulillah, syukurlah. Okay, ambil mu. Okay, nice. Siapa dah game match? No, kenapa mau mati dengan Izan? Jangan mati dengan Izan. Izan pilih Mering tadi. Okay, nice. Okay. Oh. Gigi. Oh. Eh. Wih, ramai weh. Serius weh. Ada tang wing? Tak ada. Oh, ni bukan lawan lah. Oh. Oh, okay. Bukan eh. Okay, nice. Alhamdulillah. Okay, dah habis. Habis. Hai. Pak Azri, welcome to live stream. Yang dekatin gue. Yang dekatin gue. Dia tak on PvP, guys. Wow. Okay. Oh. Sini. Bang orang apa? Orang wish ke? Oh. Oi. Aduh, ada orang kacau pula. Udah.
Dah. Oh, budak ni yang spawn. Aduh. Busuk dah budak ni. Baik mau budak. Wow, wow, wow. Yeah, ambil mu. Okay, dah. Hi Izan, hi Matt Lee, welcome to live stream. Welcome, selamat datang ke dalam live stream. Wow, oh, ya Allah. Dah udah lah tu. Dah udah lah tu. Wow. Timer. Oh wow, timer mat. Aduh. Bang pening lah, bang tulah tu. Sebab tu saya tak nak main blocks through. Dia jadi pening. Dan saya tak boleh nak baca chat. So faham lah saya kalau saya tak nak main blocks through. Apa saya macam ignore dengan blood spirit. Sebab tu lah. Okay dah. Habis dah. Blood spirit habis. Main game lain pula lah. Main game lain pula. Nak main game apa eh? Game apa yang seronok? Gunfight dah tak ada ni dah. Gunfight dah tak ada ni. Together tak boleh. Together kalau ada orang buat silap. Semua kena. Okay, semua kena. Ha, nanti kalau ada apa tu troller nanti macam mana? Ha. Okey. Ha. Macam mana nanti? Nak bagi game apa lah? Nak bagi Izan ni Eat the World. Game korang ni bukan Izan nak main sangat tapi tak apalah. Mainlah Eat the World eh. Okey meh. Berapa orang je boleh masuk tak apa. Okey. Oh, baru nak tengok Izan stres. Yelah, kalau orang dia troll tu stres lah. Okay. Okay. Macam mana nak makan ni? Okay. Oh, macam tu. Makan je. Nyam. Okay, nice. Oh, dia kena ada farming sikit. Okay. Nyam. Ya, ambil. Ah, nyam. Ambil lagi. Eh, kita bukan puasa ke? Tak apalah. Okey, okey. Makan je. Apa yang ada makan je. Okey. Maximum size. Okey. Okey. Makan. Thank you. Mali send apa tu? Gifted membership. Semoga ni barang rezeki. Weh, ya. Mali bagi ni lah. Apa tu ni? Send gifted membership. Semoga dimurahkan rezeki. Terima kasih banyak-banyak Mak Lee. Semoga dimurahkan rezeki. Yang mana dapat tu jangan lupa cakap thank you kat Mak Lee ya. Mana dapat tu ha. Aku bunuh kau nanti. Oh salah saya. Saya tak ada salah apa-apa pun ya. Makan. MM2. Saya dah main dah. MM2. Makan. Oi. Dia main campak je kat Izan. Tahu tu? Boleh campak eh? Kan nak campak? Oh je boleh kacau lah. Okay, ambil ni. Nyam. Okay. Tak dapat apa-apa. Ah, tak kena. Oh je boleh baling lah. Sekejap. Kan dah baling. Oh, tekan E. Okay. Tekan E. Okay. Tak puasa. Bukan salah saya. Orang yang suggest ni yang suruh saya. Patutnya kita puasa ha. Ambil mu. Bebek. Okay. Pak.
kita sekarangnya ada 100. So maximum size work speed. Oh, maximum size. Okay. Upgrade. Okey. Kalau lebih besar lebih ni ya. Boleh kita makan je orang. Okay. Boleh lah. Hey. Duh eh. Makan. Ambil. Okey. Makan. Ya, ambil. Ya, ambil. Makan. Ambil. Makan. Okey, baik. Makan. Eh, asal kena blok. Baby coklat yang kecil tu aku. Haa, dia dah nampak lagi. Ni kenapa Roach tiba-tiba jadi begitu? Baik mah. Lari. Oh, dia. Ada coin. Ambil dulu. Ya. Hey, no. Ya, macam ni lah. Ya, ambil. Baik, makan kan. Ambil lagi, makan. Assalamualaikum bang, salam Faizul. Weh, nak friend dengan Izan tapi saya bukan power. Untuk friend dengan Izan sebenarnya perlukan membership Izan tu je. Ya, ambil. Makan. Ambil. Haa, dah full dah. Total dah full, kita upgrade lagi. Boleh tak? Haa, tak boleh. Weh, banyaknya. Banyaknya. Aduh, woy. Wah, yang ni kita boleh baling je lah. Baling dapat duit tak? Haa, ambil pun. Tak kena. Haa. Ambil. Wah, lari. Okay. Ambil. Cepat. Okay. Ya. Tengok main-main baling-baling tanah pula. Tengok Izan rasa lapar pula. Macam ni pun boleh rasa lapar. Haa, ini ni. Pukul ini. Ha, ha, ha. Bully. Ha, ha, ha. Lagi. Ha, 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 ha. Aduh, tak baik lah. Aduh, Akimix. Bila nak tahu buatnya Akimix? Dah, Akimix. No. Yeah, dapat. Mantap. Okay. Baling lah. Ambil dulu. Okay. Mana ni? Makan. Ambil. Makan. Okey, ambil. Makan. Boleh makan orang ke? Makan. Dia eat the world ni boleh makan orang ke? Tak boleh kan? Aduh, eh. Tak function lah kalau kita jadi besar. Kan? Tak function lah kan? Baik pun. Haa. Saya punya balingan lagi sakit. Nyam. Okay. Oh. Nyam. Makan. Mukbang. Bang saya ikut. Boleh. Okay. Ambil. Nyam. Okay. Ambil. Nyam. Okay dah. Dah full dah. Orang tu ada mangsa. Eh, sini mangsa. Baik, Izz. Ciao dulu. Bye-bye, Mira. Thank you for joining live stream. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih kalau live stream. Ya. ni ada mangsa. Kata tak ada mangsa. Oh, sekejap. Kita ambil ni kejap kan. Ambil more. Okay. Ambil lagi. Ayo. Ambil mah. Okey dah. Okey, gigi apa je? Nak turun. Ambil. Hai, jap pergi ambil pula KS. Ambil mah. Ambil mah. Aduh. Okey. Bang main dah pula Murder Mystery 2. Saya dah main dah tadi. Ya. Oh ni ada point. Ambil. No. Oh wow, what bad. Lah, itu tak perasan macam dia tengah sikit. Patut dia dah lari dah. Oh lah, dia
Mula dari zero balik ke? Alah, tak apalah. Mula dari zero balik. Apa ya? Tapi game dia bosan lah. Dia tak boleh makan manusia. Kalau boleh makan manusia, itu best. Itu game dia best. Lambat, sorry. Tak apa, it's okay. Every sum. Nak join, bang. Boleh, boleh. Tak ada masalah. Nak join, tekan button follow kat account Roblox Season je. Okay, senang. Easy fizzy macam tu. Senang je nak join. Tak perlu gunakan tenaga yang kuat. Okay. Kuat. Tak perlu. By the way, yang mana belum lagi tengok video baru Izan, boleh bagi tengok nanti. Okay, boleh. Alright. Nani saya tak add orang lah. Saya tak add orang. Saya add yang mana beli membership saya je. Sebab membership saya pun ramai yang tak ni. Tak add friend saya. Raven. Brookhaven heaven menae na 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 Brookhaven heaven our ke jap cari server lu eh dah start boleh add saya ha. Awak cakaplah banyak kali pun. Ha, cakap banyak kali. Awak nak sub ke apa ke sekali awak lah. Malah lah Izan nak cakap dengan orang tak aktif bahasa ni. Tak apa. It's okay. Tak apa. Ha. Okay, yo. Oh, ni pakai steel karakter Izan ya. Yeah, yang masa Izan pakai pesawat ni. Assalamualaikum. Salam. Azad. Oh. Astagfirullahaladzim. Salam. Ha, ni. Ada kelab malam ni. Ha. Apa lagi? Gila. Ha. Dah peluang untuk pergi tu pergi. Ha. Wow. Hai hai Zulaika, welcome to live stream. Tak puan yang sempat dia. Saya tak yang sempat. Okay. Hari ni kita nak buat drama berkaitan tentang cara-cara nak move on dari seseorang yang kita dah lama kenal dengan dia. Lepas tu dia break dengan kita. Lepas tu kita patah kali dia. Okay, hari ni kita nak buat cara move on yang sesuai. Dan santai. Okay. Mula-mula sekali. Ambil beras. Apa itu nak buat ni ke? Resepi Khairul Amin lah. Thank you yang mana baru subscribe. Terima kasih. Hey, yang mana baru masuk. Welcome to live stream semua. Welcome. Selamat datang ke dalam live stream saya. Tunggu is. Okay, Yana. Tak ada hal. Boleh. Saya tunggu. Okay. Saya tunggu kat sini. Setia di sini. Server tak full je. Jadi, jangan kata dah full. Eh, tapi. Mu cakap tu rasanya. Ha, ni rasa baru full lah. Tapi tak tahulah. Dah full ke? Awai bang, add saya. Saya friend yang mana beli membership saya saja. Sebab membership saya dah letak untuk siapa yang nak add boleh saya ni. Ni. Dengan membership tu saya boleh ni add friend korang semua ya. Ha, kalau nak add friend public gini memang tak ada ni lah rasanya. Ha, kalau rasanya public gini memang tak ada lah. Ha, sebab apa? Sebabnya. Oh, thank you yang mana baru subscribe. Apa? Faiz Fadli Rosli. Terima kasih banyak-banyak kerana subscribe saya. Ya. Yeah. Bang, saya dah subscribe lama. Tengok. Yang dah subscribe lama pun tak dapat di add friend lagi. Apa kata lagi yang baru ni? Tengok. Bang, saya sudah add. Okay. Kalau korang nak add Izan tu, add je lah. Add je. Ha. Tapi itulah. Izan susah sikit nak accept. Okay. Okay. So korang nak buat drama untuk apa ni? Drama. Oh, ada orang Indonesia lah. Hai. Ni siapa ni orang Indonesia ni? Lepas tu bag dia ada ni. Malaysia punya ni bag. Nice. Pernah jumpa orang ni? Uish. Tengok video saya dulu. Hai. Hai. Ni siapa ni? Hai Alvaro. Okay. Kita maybe buat drama pasal. Oh, jomlah kita buat drama ni.
Eh, boleh alihkan bas ni tak? Ya, panggilan kepada Hakimis boleh ni tak? Alihkan bas anda sebelum saya ban anda. Ha, ni ni ya, ni ya. Okey, okey, okey. Saya kadang nak buat drama ni lah, drama balik untuk raya nanti. Sebab saya ada satu plan. Nak tak saya buat drama tu, guys? Hari, sekarang. Thank you yang mana baru subscribe. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih. Terima kasih. Abang, ya, kenapa tu? Mina. Dia nak Ahmad Fadli. Terima kasih kerana baru subscribe. Okay. Ni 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 ni. Siapa nak? Siapa nak? Siapa nak? Siapa nak saya buat drama sekarang? Rasanya sempat ni nak buat drama rasanya. Eh, tak sempat lah. Dah 35 minit dah. Ni bang. Rasanya tak sempat ni nak buat drama ni. Dah 6:30 dah. Patutnya kita buat drama waktu awal-awal tadi. Tak apalah. Next time, next time lah, next time. Maybe insya-Allah kita akan cuba targetkan dalam masa terdekat lah. Korang rasa nak buat drama ke tak esok? Hai bang, hai Zairul. Bang, saya baru datang bang. Hello. Saya Izzati, hai. Awak Izzati, hai. What up? What up? What up? Jom, kita naik atas bukit, jom. Naik atas bukit Jelutong. Jelutong. Tong, tong, tong. Anak manggis tak makan sotong. Meh, meh, meh. Tok, tok, tok bujang lapuk lah. Aduh. Salah lirik, salah lirik. Sorry, sorry, sorry. Salah lirik. Dah lama tak dengar lagu tu. Sorry, sorry. sorry, sorry. Ya. Bang negeri Kelantan ke? Tak, saya bukan negeri, negeri Kelantan lah. Saya pun tak tahu logat Kelantan macam mana. Logat Kelantan macam mana boleh ajarkan saya? Eh, thank you yang baru subscribe. Terima kasih. Banyak-banyak lah ya. Semoga dimurahkan rezeki semuanya yang mana baru subscribe. Halo Bang Jago. Bang Jago? Astaghfirullahaladzim. Isn't a slide pula. Apa tu ni? Live stream ni. Masa nampak pula live stream orang sus. Astaghfirullahaladzim. Hai Abizan, hai. Siapa tu? Hai Farah Aziz. Tak main dengan orang ni ke bang? Orang ni nak rehat tu. Biar je rehat. Dia nak rehat, dia pun penat dengan kehidupan dia. Biar bagi je rehat. Dia pun kena ada masa juga dengan isteri dia. Hai bak. Hai bang, hai Nur Liza. Kena siapa tu? Liza nak siapa? Saya ni kan. Ini plot twist lah. Saya tak pernah bagi tahu siapa lah. Saya ni sebenarnya Spider-Man. Dah dah subscribe bang. Terima kasih. Banyak-banyak. Terima kasih banyak-banyak. Ni dah nak sampai 7.1k ni. Boleh capai tak hari ni? Sebelum kita end live stream ni. Bang duduk kat mana? Saya Kelantan. Saya duduk atas kerusi ni. Ya, masa kukuh. Saya baru beli hari tu. Bang dah add. Nama saya Naufal Pro. Naufal Pro. Oh, nampak pro eh. Okay. Ni apa? Ni korang tulis hashtag-hashtag ni ya. Ingatkan 00 hashtag ke? 00 ya. Ahak-ahak COVID datang. Kan tu je batu ah. Je ahak. Bukan oho-oho. Lain budak sekarang ni batuk ya. Lain, lain daripada yang lain. Okay, tak apa. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay, very good. Bang, pernah pergi Melaka? Pernah-pernah. Siapa yang tak pernah pergi negeri yang bersejarah ni kan? Siapa je yang tak pernah? Yang tak pernah tu rugi. Tak pernah pergi negeri yang bersejarah tentang Malaysia. Hai bang. Hai Lucky Hammer Hit. Welcome to live stream. Kalau ada orang ni kan best. Nanti one day saya live stream dengan orang ni, rasa-rasanya korang nak tak? orang ni tu sibuk tu. It's okay, biar. Biar je. Kita tak boleh paksa dia nak live stream dengan kita. Tapi insyaAllah kalau ada rasa nak collab tu, kita buatlah sama-sama collab. Ya, bang, nama apa? Nama saya Izzuan. Okay, nama saya Izzuan. Okay, bukan Minah, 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 Minah. Saya Izzuan. Thank you kerana baru subscribe. Terima kasih.
Abang Kelate ke? Eh, dah dah berapa kali orang kata Abang Kelate ke? Abang Kelate ke? Bukan. Saya di Malaysia. Ha. Selamat berpuasa. Ha, itulah dia. Okey. Alright, so maybe sampai di sini sajalah live stream kita pada hari ini. Tak lama. Tak lama eh. Rasanya baru live stream lah. Sejam setengah saya live stream hari ni lah. Okay. So, terima kasih yang mana baru subscribe channel ni. Selamat datang ke dalam live stream ni, ya. Yeah. Dan channel ni, okay. Moga-moga korang boleh support channel ni sampai bila-bila. Sampai banyak subscriber, okay. Sampai banyak lah, banyak. Okay. Okay. Saya takkan lupa jasa korang, ya. Yeah. Terima kasih for 7k subscriber hari ni, ya. Yeah. Hari ni, Alhamdulillah, kita dapat 7k subscriber. Ya. Yeah. Okay. Terima kasih banyak-banyak yang mana subscribe. Saya izinkan saya mengundurkan diri untuk kita memberi ruang untuk korang berbuka pula, ya. Yeah. Ni izin baik. Bye guys. Okey. Sekejapnya, sekejap. Oi, tadi izin live stream lama kot. Izin rasa perlu ni lah. Korang lepas ni recommended lah, recommended. Izin tak, Izan tak suruh pun korang buat. Kalau korang nak tekan button loceng tu, tekanlah button loceng ni. Supaya kalau Izan ada upload video ataupun live stream apa-apa ke, nanti korang boleh terus, oh Izan live, pergi. Macam tu. Okay. Alah, no. Lagipun Izan sekarang ni ada buat video baru ni. Pergi tengok, pergi support. Okay. Like video tu, okay. Banyak-banyak. Nanti ada giveaway. Apa tu, nanti 7k subscriber ni pun ada ni. Dah ada rancang something nak buat. Okay. Korang nantikan saja, ya. Lupa nak cakap. Cakap apa tu? Bang, subscribe dah berapa ribu? Tu tu, Izan dah tunjuk count dia tu. Izan maaf pun saya rosak tasi. Tasi? Okay. Alright. Jadi, bagi, itu sajalah untuk live stream kita pada hari ni. Ya, yeah. Astaghfirullahaladzim. Terkejut tu. Apa ni? Tiba-tiba langgar Izan ni, ya. Baru tengok, ya. Hairul lah. Tak apa, Hairul. Okay. Kalau malam ni Izan... malam? Tak. Malam ni Izan tak live stream. Okay. Izan setiap hari... Izan memang setiap hari live stream. Kalau rajin. Memang Izan akan live stream. Tapi bukan ni lah. Selalunya petang. Petang. Okay. So, standby petang. Izan akan live stream lah. Okay. Petang Izan live stream ataupun pagi. Pagi tu Izan live stream juga rasanya. So setkan alarm awal-awal sebelum korang terlepas live stream Izan, okay? Setkan alarm awal-awal, okay? Alarm tu bagi je bunyi sedap sikit. Bunyi macam ni ke? Terbaring lagi di taman. Ataupun bunyi je macam ni. Tembus pun macam ni. Kat korang lah, asalkan korang boleh bangun kan. Okay dah. So bye-bye semua. Terima kasih kerana join live stream saya, okay. Jadi sampai di sini sajalah live stream kita, ya. Harap-harap semoga korang terhibur dengan live stream saya. Jangan lupa tekan like, share dan subscribe. And klik sebelah tombol subscribe tu juga. Supaya korang tak tertinggal video menarik Izan ataupun live stream Izan yang menarik, ya. InsyaAllah. Dengan live stream yang akan datang, maybe akan cuba untuk menghiburkan korang semuanya. Bang nak blow ye episode 4. Blow ye episode 4. Sejak bila saya di revive kan? Saya dah mati, brother. Nah. Tak tahulah apa cerita. Nanti korang tengoklah. Blow ye episode 4. Saya mati. Kena faham dengan si Sopan. Kena faham. Ngap. Dia datang kat saya ngap begitu. Ingatkan apa? Saya ni dah berselop dengan ni ke? Berselop dengan sos jalin ke? Ke berselop dengan budu? Suruh boy je lah revive. Boy? Kisah boy? Kita tengok lah yang mana apa tu terlepas dengan beloya-beloya ni, korang boleh tengok channel-channel lain. Izan pun adik tu ada tengok juga live stream Akif Skandar je. Buat beloya. Korang boleh pergi support lah. Okay. Orang-orang yang masih hidup dekat beloya tu. Okay. Jangan support Izan je. Support yang lain juga. Okay. Bang hampir 800k. 800k lambat lagi. Okay.
InsyaAllah, okay. Dengan keyakinan, kita boleh dapat 1M. 1M tahun ni. Okay. Dengan keyakinannya. Ha, tapi saya tak tahulah. Okay. Keyakinan tu sampai mana. Okay. Tapi it's okay. Asalkan kita confident. Confident tu penting. Okay. Nak buat something tu, confident tu penting. Nasihat saya ni, untuk korang semua, confident tu penting. Ha, nak presentation, confident. Nak buat kerja sekolah, confident. Nak study, confident. Semua kena ada confident. Nak live pun confident. Banyak dah kena confident je. Abang kuasa dah. Oish. Soalan macam apa ni? Saya ni puasa. Apa ni? Okay, dah. Saya pun tak nak cakap banyak. Nanti ni kan, korang pun nak tolong mak ayah korang juga kan. Hidang-hidang makanan apa semua kan. Okay dah. Saya rasa sampai di sini sajalah untuk live stream saya pada hari ini. Moga-moga kita berjumpa lagi ya. Yeah. Okay. So insyaAllah esok saya akan live stream. Okay insyaAllah. Boleh. Okay. Bye semua. Jap. Lagu jap. Belum kita end dulu. Yang lain boleh hilang asal kau jangan. Mana? Lagu. Nak lagu. Lagu best sikit, best. Yang tak copyright. Best sikit. Ada tak? Tengok dulu. Bang pernah tak puasa? Puasa pernah lah. Sekarang ni saya tengah buat apa? Berok. Okay, sekejap. Mana lah lagu? Lagu tak nak yang lama-lama. Nak lagu yang kejap je. Dalam 2 minit, 1 minit tu dah habis lah. Oh tak ada lah, tak apalah. Okay lagu ni. Sekejap. Sabar. Dia delay je lagu Angau. Dia lagu Angau ni dia ni kepirat sikit. Fill me out with your smile. Now the sunshine brings the light. Fill me out with a flame. Bye bye guys. Dah. Okay dah. Alright, bye-bye semua. Terima kasih moderator yang jaga live stream. Terima kasih banyak-banyak. Semoga dimurahkan rezeki yang mana share rezeki pada hari ni. Sekejap. Kita tengok. Hari ni macam ada orang share rezeki. Banyak yang share rezeki. Sekejap. Tengok. Hari ni siapa yang share rezeki pada hari ni? Salah satunya ialah... terima kasih kepada Mira kerana... by the way, thank you and welcome to... Penguin Junior and then Roach, thank you send RM3 semoga jumpa rezeki. And then Mak Lee, terima kasih kerana gifted membership. Okay, yang mana dapat membership tu cakap ni thank you kepada Mak Lee. Okay, alright, so jangan tak nak borak banyak, kita jumpa lagi dalam live stream akan datang semua. Okay, bye bye semua. Terima kasih banyak-banyak kerana support dalam live stream ni. Okay. Kita jumpa lagi esok. Ya, yeah, bye-bye. Terbaring lagi di taman.